Okey, assalamualaikum Mamu Handsome, Zami Umar. Hari ni Mamu nak buka pasal. Pasal ni dia link pada yang lain, link pada yang lain. Pasal apa tau? Okey, kalau ikut tajuk, Mamu kata pasal ni daripada Sandakan Sabah. Tapi sebenarnya pasal ni dihantar daripada KL eh. Customer ni dia beli kamera daripada Kuala Lumpur. Kedai tu hantar direct kat Mamu untuk upgrade. Kemudian Mamu akan post kat dia di Sandakan Sabah. Mamu tutup detail sikit lah. Okay. So dia post. Sekejap. Ayah nak tutup. Okay. Dia post daripada KL. Okay. Dia post daripada KL. Daripada kedai lah. Dia beli kamera. Rare jugalah sebab jarang berlaku dalam stone sebiji macam tu adalah lah. Stone tengah sebiji macam tu adalah yang buat macam ni. Selalunya mereka akan beli barang, mereka akan tengok lah baru mereka hantar ke Mamu. Customer ni rare. Biasanya kalau kedai kamera yang packing, insyaAllah padu lah. Sambil-sambil Mamu live ni, kalau ada sebarang soalan fotografi nak tanya, boleh tanya. Kalau tak, hampa WhatsApp. Hampa WhatsApp nanti Mamu reply. Macam tak set ada siapa. Tak tahu ada call Mamu 2-3 kali. Nombor tak kenal ni Mamu tak suka nak jawab. Kita nak buat kerja. Okay. Pupa kotak dia. Kalau ikut apa yang customer ni beritahu, dalam ni Nikon D90. Mungkin charger bateri yang dia dapat lah kot. Okey, ditulis di sini Nikon D90 shutter count 48,000. Yang budak tu belilah, Mamu tak tahu lah. Yang dia dapat strap, kabel, charger Nikon original. Strap bukan original, strap aftermarket eh. Strap. Bateri bukan bateri original eh. Bateri third party, bahaya orang pakai. Okay, kita buka. Ada model beli bateri mahal, apa bateri ori. Mahal sikit tak apa, yang ni tahan lama. Okay, betul Nikon D90. Body condition luaran lah. Bagi 8/10. Atas ni dia punya yang apa, color macam cermin ni. Dah terkopek-terkopek sikit. Habis tu cover tepi ni dah tak cantik eh. Buat tu. Okay, cover dia dah tak lawa. Dah kembang sikit tapi tak ada isu pun lah. Okay, dah kembang sikit, tak boleh tutup rapat. Okay, komen di sini sebab dia hanya suruh Mamu tuning upgrade. Mirror box dia sangat kotak, bertompok, habuk. Ada fungus eh. Mirror box ni ada fungus. Okay, mirror box ada fungus. Nak beli barang sekian ni hati-hati. Rambut pun ada. Okey.
Rambut pun ada, paling elok ni sekali servis lah. Packing mamu bagi makan 100 per 100. Test on. Tak boleh tekan apa. Mamu test buka menu. Okay, menu boleh masuk. Sekejap eh. Check. Setting je. Buka setting. Okay, boleh tangkap gambar. Software berfungsi lah. Okay. Mirror box kotak gila. Dia punya sensor pun kotak eh. So, dua-dua kotak. Memang elok. Kena servis lah. Okey. Patutnya kita beli barang yang daripada kedai ni, kedai dah servis dia siap. Tak tahu lah macam mana daripada deal kan. Mamu pun tak mau beritahu nama kedai apa semua. Tak ada isu pun sebab customer deal dengan mamu untuk upgrade. Nanti mamu hubungi customer untuk beritahu kamera ni kena servis. Okey. Disebabkan tak ada soalan fotografi, mamu nak tutup. Kalau nanti ada apa-apa soalan, apa WhatsApp je, tak wajib pun servis repair dengan mamu. Kalau kata hampa nak servis repair by post 365 hari, boleh post. Kalau katakan hampa nak walk in, wajib buat appointment. Ada nombor phone mamu, WhatsApp. Kemudian mamu kata okey baru rumah eh. Isnin sampai Jumaat 8 pagi sampai 5 petang. Okey, bye.